Hello, Assalamualaikum, pagi. So kita bakal bergerak ke Malaysia hari ni sebab kita ada sesi live pada jam 10 pagi membicarakan tentang fenomena bliss di Malaysia. So apa yang bakal dibongkarkan, apa yang bakal diuar-uarkan, akan ada surprise, kita tengok nanti. Assalamualaikum semua kepada semua usahawan bliss. Sepatutnya di MHI kita nak announce tentang peluang dropship yang kini telah pun dibuka kepada semua rakyat Malaysia, dan mana dropship telah pun boleh didaftarkan dalam sistem kita bermula pada hari Isnin nanti. Dibuka di dalam sistem so that you guys boleh registerkan semua dropship dalam sistem. Jadi apa tunggu lagi? Teruskan merekrut, ramaikan team you all. Jangan lambat. 2022 bliss punya.